Terima kasih Yang Berhormat Dato' Speaker. Selamat sejahtera dan salam madani kepada semua ahli Dewan. Aku menjunjung kita Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibrahim Sultan Iskandar dan sidang. Perlulah ia menjadi panduan kepada semua pejabat awam aduan-aduan. Pejabat mengkibuk akan menyentuh empat perkara utama. Pertama, banjir. Dua, regenerasi bandar atau urban renewal. Tiga, reformasi Dewan Negeri Johor. Empat, dan rakyat. Pertama, banjir di negeri Johor mengkibuk mendesak agar peruntukan JKR, JPS dan pengangkutan ditambah bukannya dikurangkan 18% di dalam bajet 2023. Mentaliti yang mengatakan banjir tidak boleh diselesaikan juga perlu dihapuskan. Banjir boleh diatasi. Banjir boleh dielak. Dengan pengurusan yang cekap dan perancangan teliti secara jangka panjang, kerajaan negeri perlu committed dan mempunyai political will untuk menyelesaikan isu ini. Sebagai contoh, atas permohonan menghibur, projek penambahan crossing covered di persimpangan Jalan Mesing, Jalan Kota Tinggi di hadapan Econsafe, terima kasih kepada JKR Kluang, dan penambahan longkang tepi jalan di persimpangan Jalan Sekolah, Jalan Lambak, terima kasih kepada MPK, telah berjaya diselesaikan dan tidak lagi berlaku banjir kilat. Setelah masalah bottleneck ini diselesaikan. Ini contoh yang baik. Selepas banjir besar Johor pada tahun 2006, JPS Kluang mempunyai rancangan tebatan banjir yang kepanjang 10 tahun. Namun, ia tidak dapat dilaksanakan sepenuhnya kerana tidak diberikan bajet. Mengkibur juga ingin tahu apakah status pembinaan kolam takungan banjir Sungai Mengkibur yang seluas 17 hektar ke kolam takungan banjir Sungai Melantai seluas 35 hektar dan juga takungan air banjir Sungai Kluang seluas 6.7 hektar. Sungai perlu diselenggara secara berterusan, maka Mengkibur bercadang. Ianya termasuk pendalaman dan pembersihan sungai yang boleh juga dilaksanakan oleh pihak operat secara CSR demi mengurangkan kos kerajaan negeri. Mengkibur mencadang GLC dan syarikat korporat haruslah membantu melalui CSR atau sumbangan bagi membantu melegakan kekangan kewangan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Banyak projek yang memberi kebaikan kepada kehidupan harian rakyat tidak dapat dilaksanakan kerana kekangan dan ketirisan kewangan. GOC Johor seperti Johor Corp, KPJ dan lain-lain perlu tampil ke hadapan bagi membantu rakyat. Mengkibur mengambil kesempatan ini juga mengucap ribuan terima kasih kepada syarikat-syarikat dan individu yang menderma bagi banjir kali ini. Masuk Tenzin Organic Farm RM10,000, ada juga yang menderma RM1. Ada. Terima kasih kepada sebuah GLC yang besar yang mempunyai cash in hand sebanyak hampir RM460 million. Dan syarat ini telah mungkin memohon CSR syarikat GLC ini memberi derma sebanyak RM100 untuk Kluang Palu. Dato' Speaker, susah untuk menghibur mengagihkan lebih kurang 6 sen per mangsa sebab di Kluang ada lebih daripada 5 mangsa. Yang Berhormat Dato' Speaker, peruntukan khas juga perlu diberikan kepada kawasan ADUN yang kawasan ini mengalami banjir secara automatik
tanpa perlu untuk ada memohon. Mohonan permohonan peruntukan khas menghibur untuk banjir di bulan Januari dan permohonan bulan Mac pada pejabat besar telah tolak. Mana kerajaan boleh memberikan atau menetapkan jumlah peruntukan banjir mengikut jumlah mangsa yang berdaftar mengikut kapal. Kedua, regenerasi bandar atau urban renewal. Dengan izin, saya tanya kepada Kluang, anda jati Kluang lahir dan dibesarkan. Kluang diiktirafkan sebagai antara 10 bandar paling bahagia tahun 2022. Bawa kajian indeks kebahagiaan Plan Malaysia, bawa KPK. Nombor Datuk Speaker, regenerasi bandar perlu dilakukan bagi menyubuhkan semula ekonomi dan potensi sesebuah kawasan dengan menggabung ciri-ciri budaya dan sejarahnya. Mungkibu konsisten sejak tahun 2018 mempromosikan, melaksanakan banyak program regenerasi bandar Kluang dan pembentukan tempat place making agar ia dapat memesatkan lagi sosioekonomi penduduk setempat. Regenerasi bandar, saya percaya, merupakan solution pembangunan semula dan seimbang bagi bandar sekunder, bandar tertia di seluruh negeri dan negara. Bandar-bandar seperti Kluang, Segamat, Labis, Pontian telah kehilangan banyak populasi muda yang berhijrah ke bandar-bandar besar atau bandar baru seperti Pujung, disebabkan oleh aktiviti ekonomi dan komersial mereka yang rendah. Tidak seimbangan struktur sosioekonomi ini perlu diatasi segera. Pihak kerajaan negeri perlu menjalankan kajian mendalam dan memikirkan pembinaan semula rantaian industri, industri ekonomi dan kaedah regenerasi bandar-bandar ini. Mengkira telah menjalankan kajian tempatan daerah Kluang bersama kumpulan akademik, sarjana tempatan dan antarabangsa seperti Universiti Tempatan dan juga National University of Singapore, NUS, untuk melihat Kluang daripada pelbagai perspektif yang baru. Hasil kajian ini akan membentangkan Kluang pada bulan Mei yang akan datang. Mungkin melihat projek landasan kereta api elektrik berkembar yang melalui beberapa bandar sekunder, bandar tertia akan juga membawa limpahan ekonomi yang sangat besar. Demi menuju ke matlamat sebagai livable city dan regenerasi bandar Kluang, Mungkin telah mencadangkan projek Taman Railway Linear Kluang yang akan menjadi pemangkin pertumbuhan ekonomi. Selain itu, Timo juga berharap projek jalan sambung VBC yang telah banyak kali bangkit dalam Dewan Yang Mulia ini akan melancar, yang ini dapat diselesaikan kerana ia akan melancarkan trafik bandar Kluang. Mungkin telah dimaklumkan oleh YDP MPK bahawa projek jalan sambung VBC ini akan diketuai oleh pegawai daerah Kluang bagi meniraras perancangan dan pelaksanaannya. Terima kasih. Bagi menjayakan projek regenerasi bandar, pendanaan korporat sebenarnya juga boleh menjadi salah satu sumber pendanaan projek. Mungkin menjemput agar syarikat-syarikat GLC kerajaan negeri Johor dapat bersama-sama merealisasikan agenda rakyat ini. Tiga, reformasi Dewan Negeri Yang Berhormat Dato' Speaker, sama akta dan enactment pendanaan politik awam. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Dato' Sri Azalina, agenda akta pendanaan politik awam akan dibawa kepada Jawatan Kuasa Pilihan Parlimen, PSC, supaya akta pendanaan politik dapat diperincikan secara tertulis. Akta yang dibentangkan di Parlimen tidak merangkumi untuk pelaksanaan di peringkat negeri. Maka, mungkin boleh mencadangkan Dewan Yang Mulia ini juga mengambil langkah proaktif untuk membincangkan keperluan dan kaedah pelaksanaan enactment ini. Pendanaan politik awam boleh meningkatkan integriti ahli-ahli politik
Engkau berharap Johor juga akan menjadikan negeri pertama yang meluluskan enactment pendaraan politik. Pendaraan awam juga harus diperuntukkan kepada calon yang kalah dalam pilihan raya. Kira mereka mendapat sokongan daripada ramai pengundi supaya mereka walaupun kalah tetapi boleh juga dapat dana awam bagi meneruskan usaha perkhidmatan. Muhammad Dato' Speaker, kedua ialah enactment anti lompat parti Johor. Banyak kali ya mengkira sebut ini tidak kan, lepas. Akta anti lompat parti telah berjaya diluluskan dan dilaksanakan oleh Dewan Rakyat dan DUN Pulau Pinang telah berjaya melucut 4 orang ADUN kerana lompat parti. Tanya kepada DUN Pulau Pinang, dia melupakan satu langkah ke hadapan bagi meningkatkan kepercayaan rakyat terhadap sistem demokrasi yang kita amalkan. Sehubung dengan itu, enactment anti lompat parti perlu dibawa untuk diluluskan oleh Dewan Negeri Johor agar ia dapat dilaksanakan di peringkat negeri dan memastikan amaran lompat parti tidak berlaku Johor. Sudah 8 negeri lulus enactment anti lompat parti iaitu Selangor, Penang, Perak, Perlis, Negeri Sembilan, Kelantan, Sarawak dan Kedah. Negeri Johor seharusnya tidak ketinggalan. Ialah enactment kebebasan maklumat. Ini juga banyak kali mengkipu sebut dalam Dewan. Dua langkah proaktif di dalam tata kelola yang lebih telus dan berintegriti. Enactment kebebasan maklumat perlu dibincangkan oleh Dewan ini. Ia membolehkan maklumat diperolehi dan diakses oleh orang awam, pihak awam bagi kepentingan awam. Akses kepada maklumat yang dibuat oleh setiap jabatan negeri, kerajaan negeri akan membolehkan kajian terperinci dilakukan dan meningkatkan kualiti semak dan imbang terhadap pentadbiran buah kerajaan. Kali ini, negeri Selangor, negeri Pulau Pinang sudah ada enactment kebebasan maklumat. Keempat, aduan rakyat yang berhormat Dato' Speaker, kepi kemudahan tambahan terminal Larkin, facility charge, kas facility kemasukan ke balai berlepas Singapura. Terminal bas Larkin telah menggunakan bayaran facility charge tambahan RM1 untuk penumpang bas ke Singapura mulai 15 Februari. Kas baharu ini perlu dibatalkan kerana kebanyakan pengguna bas adalah golongan B40 dan mereka bekerja keras untuk mendapatkan pertukaran asing untuk Malaysia. Facility charge ini juga sebagai diskriminasi kerana ini jumlah charge terhadap mereka naik bas ke Singapura, terhadap pekerja ke Singapura. Pada terminal yang sama, hanya penumpang ke Singapura sahaja yang dikenakan facility charge. Inisiatif Perlindungan Kemalangan atau PA Insurance untuk pekerja Malaysia yang ulang-alik seharian ke Singapura. Hormat Dato' Speaker, satu lagi tragedi berlaku. Kemalangan berlaku, kehilangan ibu bapa akibat kemalangan motosikal terlanggar oleh kereta hampiran Stanley dan meninggalkan anak berusia 3 tahun dan ibu yang meninggal itu juga mengandung 6 bulan. Ibu ini juga ini satu realiti sebenar risiko yang dihadapi oleh pekerja Malaysia yang ulang alih ke Singapura. Saya harap kerajaan dapat membela nasib mereka, kira-kira 300,000 orang rakyat ulang alih ke Singapura untuk bekerja. Pun mencadangkan satu inisiatif insurans PA diwujudkan bagi melindungi mereka, keluarga mereka sekiranya terdapat kemalangan. Yang berhormat, tinggal satu minit. Ya. Ketangan ini sebenarnya saya pun berikan dengan insurans company. Ini satu cara yang visible. Selangor pun sudah laksanakan. Hai sekali, pada pembentangan bajet 2023, sebanyak 300,000 telah diperuntukkan untuk menaik taraf fasiliti Gunung Lambak di kawasan Dun Mengkipo. Pihak kami mencadangkan pencahayaan dan fasiliti pendakian waktu malam. Kenapa waktu malam? Sebab kalau waktu malam ini satu pengalaman yang baru. Pelancong dapat melihat keunikan dan kepelbagaian kehidupan liar dan juga spesies serangga yang cuma keluar pada waktu malam. Selain itu, ia akan meningkatkan pelancongan kerana pengunjung perlu menginap ruang.
Muhammad Datuk Speaker, saya sekali Mengkibo berharap agar usulan cadangan-cadangan ini yang dibawa oleh Mengkibo dapat dipertimbangkan terusnya dilaksanakan. Saya mohon menyokong rundingan. Terima kasih Tuanku dan terima kasih. Terima kasih Mengkibo.